masalah kau? Kau tak boleh tengok orang lain senang. Senang ke? Ariel nak ubatkan mata dia. Terima kasih, Encik. Dah berapa lama awak tak boleh nampak? Hampir 2 tahun. Awak tu boyfriend saya tapi awak keluar dengan orang lain. Awak tahu saya buat semua ni untuk siapa kan? Awak sabarlah sikit. Saya rasa saya dah boleh nampak. Terima kasih. Yang selama ni tolong dan selamatkan awak bukannya Ariel tapi Iskandar. Saya boleh jelaskan semua ni pada. Okey, balik dulu. Terima kasih, Encik. Dia tak nak hidup lagi. Dia takut nak jumpa dengan awak. Dia suruh Ariel untuk jadi orang tengah. Awak nak saya cakap yang saya sayang ke awak walaupun Iskandar yang selamatkan saya? Takkan awak tak ada sikit pun perasaan cinta pada saya? Saya sayang dekat awak sangat-sangat. Jangan menyesal dengan takdir Tuhan. Tiada apa-apa.